Assalamualaikum. Selamat Hari Raya anak-anak. Seronok tak Hari Raya? Cikgu harap anak-anak dapat bergembira di Hari Raya ini, walaupun tidak dapat menziarahi rumah kawan-kawan dan saudara mara. Duduk rumah ya, kita masih lagi dikelilingi oleh virus COVID-19. Ha, hari ini kita akan mulakan pengajaran dan pembelajaran di rumah ya. Untuk tema minggu ini ialah makanan berkhasiat. Cuba ulang tema yang cikgu sebut tadi. Ya, bagus. Tema minggu ini ialah makanan berkhasiat. Apakah itu makanan berkhasiat? Makanan berkhasiat ialah makanan yang mengandungi nutrisi yang terdiri daripada karbohidrat, protein, lemak, vitamin dan mineral pada kadar yang betul. Makanan berkhasiat juga dikenali sebagai makanan yang paling semula jadi dan bukan makanan yang telah diproses seperti sosej, keropok, mi segera, sardin, nugget, jeruk dan banyak lagi. Apakah pula kepentingan makanan berkhasiat? Ia penting bagi proses pembesaran. Makanan seimbang amat penting bagi kanak-kanak dan remaja yang sedang dalam proses pembesaran. Ini kerana makanan seimbang membekalkan zat-zat yang mencukupi yang diperlukan oleh tubuh badan ketika sedang membesar. Ia juga penting untuk membekalkan tenaga kepada badan untuk menjalani aktiviti seharian. Selain itu, zat-zat seperti karbohidrat, protein dan lemak yang terkandung dalam makanan yang sihat penting untuk membekalkan tenaga kepada sel-sel tisu badan dalam proses pemulihan dan pembaharuan sel. Makanan berkhasiat juga membantu dalam meningkatkan imun sistem badan. Zat-zat di dalam makanan seimbang memainkan peranan yang sangat penting dalam memastikan kesihatan tubuh badan kita. Sebagai contoh, vitamin A, C dan E bertindak sebagai antioksidan, membantu dalam melindungi sel badan daripada toksin berbahaya. Amalan makanan seimbang dapat mengelak daripada penyakit kronik. Pengamalan makan makanan yang tidak seimbang boleh meningkatkan risiko dan potensi seseorang itu untuk mendapat pelbagai penyakit kronik seperti diabetes, penyakit jantung dan banyak lagi. Sebagai contoh, makanan segera seperti kentang goreng, nugget dan sebagainya mempunyai kandungan garam yang tinggi di mana ianya boleh membawa kepada risiko sakit jantung. Gaya pemakanan juga boleh mempengaruhi kestabilan emosi seseorang. Ini kerana makanan yang berkhasiat seperti daging, brokoli dan makanan laut mengandungi zat besi dan asid folik yang dapat membantu dalam mengawal emosi. Malahan, jika kekurangan zat ini boleh menyebabkan mudah tertekan dan mengakibatkan berisiko untuk kemurungan. Baiklah anak-anak, itu sahaja tentang makanan berkhasiat untuk hari ini. Esok kita sambung lagi dengan topik yang lain. Assalamualaikum, bye!